nak ke buat anak ni? Pusing wayang ini, Najib. Menteri Keuangan, Najib. Perdana Menteri, Najib. Bila YNDB tak cukup duit sebatas belanja mewah semua, nak minta duit kepada Menteri Keuangan. Najib, minta kepada Najib. Najib akan nanti, aku bincang dulu dengan Perdana Menteri, Najib. Setelah Najib berbincang dengan Najib, luluslah wang rakyat kepada Najib.